Gejala-gejala yang biasa berlaku. Nombor satu ialah nanah dalam air kencing. Nombor dua, sakit waktu kencing. Nombor tiga, mungkin ada darah waktu kencing. Yang keempat, mungkin ada discharge yang berbau. Yang ini lebih kepada wanita. Sometimes dia punya bau dia berwarna berbeza. Sometimes dia punya keputihan dia berwarna berbeza. Berbau berbeza. Sometimes dia punya konsisten dia pun berbeza. Dia bukan putih dah. Dia mungkin jadi hijau begitu. Ataupun kuning. Lepas tu yang kelima, mungkin dia ada demam. Yang keenam, dia mungkin ada sakit perut. Sakit ari-ari. Sakit ari-ari. Kawasan ari-ari. Yang ketujuh, sakit waktu hubungan intim. Bila dia bersama-sama, lelaki dengan wanita tu, mereka bersama-sama, mereka rasa sakit. Tak selalunya mungkin sakit wanita ataupun dua-dua sakit. Lepas tu nombor lapan. Lepas tu ada macam, ada macam ulcer. Ataupun macam benjolan pada kawasan intim lah. Yang kesembilan. Mungkin dia punya kelenjar bengkak. Bengkak yang ni pada kawasan inguinal region. Okay. Dan yang last sekali, yang ke-10, mungkin ada rash. Rash ataupun ruam. Jika anda ada simptom-simptom ni, kalau anda ada gejala STD ni, ada kemungkinan dia boleh menyebabkan anda punya kesuburan terganggu. Especially wanita. Kalau katakan masalah ini tidak dirawat dengan betul, tidak dapat antibiotik yang betul, dia berpanjangan, dia boleh menyebabkan anda punya kawasan pelvic, kawasan anda punya ialah peranakan tu, dia boleh melekat-lekat, dia boleh melekat-lekat, dia boleh menyebabkan pelvic inflammatory disease, PID. PID. Kalau katakan tidak dirawatlah PID, mana boleh menyebabkan infertility. Infertility. Infertility ni maksudnya susah nak dapat anak.